Majlis Presiden PH menegaskan kelulusan RUU anti lompat parti merupakan antara syarat utama perjanjian persefahaman transformasi politik dan kestabilan antara pembangkang dengan kerajaan. Sehubungan itu, parti-parti dalam PH tidak akan kompromi dalam perkara berkenaan. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur benarkan permohonan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi untuk mendapatkan pasportnya bagi mengerjakan umrah. Pasport tersebut akan dipulang semula pada 5 Mei depan. Lebih sebulan usaha mencari dua mangsa kuari runtuh di Keramat Pulai, Jalan Simpang Pulai, Cameron Highlands dijalankan tanpa sebarang hasil. Namun pasukan penyelamat belum membuat sebarang keputusan mengenai status operasi berkenaan. Laporan penuh di Awani 7.45 malam ini dan astro awani.com.